Kalau bila jam petang sempit macam ni eh. Kalau tengok dah lori main depan eh. Okay, timbang. CSLU 3567. Daripada luar negeri no? Staging kan, bawa ladder dari lokasi pelanggan, kemudian akan potong trailer ladder di depo 3, istilahnya staging. Sama juga ambil ladder daripada depo 3 masuk ke port, juga staging. Ambil tong kosong daripada depo 3 mas turun di depo kontena kosong, juga staging. Ambil kontena kosong di depo kontena kosong, kemudian potong di depo 3, juga staging. Ambil kontena kosong di depo 3, hantar ke pelanggan, lokasi pelanggan, pun staging.
Staging. Mitsubishi Fuso. Model lama lah ni. Model ni yang abang kata ada yang 8 piston tu. Model yang baru kebanyakannya intercooler turbo inline 6 piston. Bila jambatan sempit macam ni eh, kalau tengok ada lori main depan eh, tak kira ni lori 3 tan pun cuba orang tu slow je. Dia yang boleh lepas lori dengan kereta insyaAllah lah. Kalau lori dengan lori ni, kalau abang lah, abang tak camber lah. Tambah lah kalau lori besar lah, ha, lagi lah abang tak camber. Lepas tu bila lalu kot kawasan ni, abang akan berhati sebab jambatan ni sempit daripada jalan ni. Jambatan ni masih ukuran jalan yang asal. Tambahan pula lah ni, lori 3 tan sama lor ni eh, kebanyakannya memang bodi lebar melampau kan. Macam yang abang contoh sebelum ni eh, sampai kepala lori nampak kecil eh. Padahal eh, bukan kepala kecil, badan tu lebar sangat. Menembak lah titi tu. Ha, tu kira kes apa nama ni tu, tak menjengkar kan. Dia ingat boleh lepas, tengok tangkut. Apabila tiga jambatan ni tak ada lori besar mai, kita boleh terus, boleh terus kan, terus. Jalan roller coaster, turun naik turun naik, ha, naik turun naik turun. Jalan. Kalau orang naik motor besar apa?
4x2 rigid. Terkejut habis.